Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Terima kasih Tuan Pertua kerana memberi ruang pada Kubang krian untuk mengambil bahagian dalam membahas belanjawan yang telah pun dibentang oleh Menteri Keuangan pada 24 Februari lalu. Memulakan bicara, saya ingin metik suatu firman Allah Taala dalam surah Al-Araf ayat 96. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون Maksudnya, kalaulah penduduk sebuah negara itu beriman kepada Allah dan bertakwa pada Allah Subhanahu SWT, nasaya kami akan bukakan kepada mereka pintu-pintu pengurnian keberkatan limpah-limpah berkatnya daripada langit dan bumi Kan, tapi mereka mendustakan rasul-rasul kami lalu kami timpakan mereka dengan azab sesaan disebabkan apa yang mereka telah usahakan. Jadi pertua ayat ini menggariskan panduan kepada kita bahawa aspek keberkatan dalam kehidupan ini merupakan perkara yang penting. Kita bukan hanya memberi fokus kepada nilai-nilai bersifat fizikal dan kebendaan semata-mata dengan mengabaikan nilai pembangunan kemanusiaan kerana tamak dan sikap halobo manusia tidak akan habis-habis Ya sebagaimana ingatan Allah Subhanahu Wa Taala Al-Quran alhaakum hatta zurtumul maqabir kamu dilekakan untuk mengumpul harta sehingga kamu diusung ke kubur Oleh kerana itu pembangunan yang seimbang di antara keperluan fizikal dan spiritual mesti juga diberi perhatian dalam belanjawan pihak kerajaan dan kita lihat bahawa dalam fokus kepada nilai-nilai kebendaan semata-mata akan mendedahkan kepada kita soal beberapa perkara yang akan boleh merosakkan pembangunan manusia dan pembangunan negara. Untuk itu, bajet pada kali ini saya lihat bahawa memberi juga perhatian soal tanggungjawab golongan-golongan yang kaya atau disebut sebagai T20, golongan T20 yang maha kaya dalam bajet disebut untuk menyumbang kepada golongan yang miskin atau golongan yang susah. Apa yang jelas kepada kita bahawa Pementangan tersebut tidak memperincikan mekanisme bagaimana penyaluran tanggungjawab golongan T20 ini supaya didapat uh, jelas kaedahnya, formulanya dan mekanisme yang perlu dibuat. Tanpa mekanisme yang jelas, dia hanya menjadi satu retorik yang tak dapat dilaksanakan bila kita turun ke bawah. Saya lihat dalam konteks Islam, dia jelas dia merupakan satu kewajipan. Dia sebut sebagai zakat. Khuz min agniya'ihim wa turaddu ila fuqara'ihim kata Rasulullah SAW, ambillah daripada golongan kaya mereka dan diberi kepada golongan miskin di kalangan mereka ya apa yang jelas ialah hasrat besar untuk menamatkan uh, golongan miskin tegar yang dalam kaedah syarak disebut sebagai fuqara bukan al-masakin tapi golongan al-fuqara ni ya sentiasa disebut oleh Allah Taala dalam lapan golongan yang layak menerima zakat saya juga sebagaimana yang disebut oleh uh, sempurna tadi agak khuatir tentang tempoh masa yang ada. Kita hanya ada masa 8 bulan dan kerajaan telah nak menamatkan golongan miskin tegar dalam tempoh 8 bulan yang ada. Ya, dan sebagaimana disebut tadi Dewan Negara berluluskan bajet kita, dan itu juga akan ambil masa. Dan saya fikir bahawa sesuatu perancangan mesti jelas. Ya, jangan akhirnya pada hujung penilaian kita tak prestasi kewangan negara. Akhirnya kita mendedahkan kegagalan kita dalam mencapai target yang telah kita letakkan. Tadi pertua saya menyambut baik tentang kesediaan Bernas bagi menyumbang 30% keuntungan kepada penanam padi. Ya, alangkah baiknya kalau keuntungan syarikat-syarikat lain sebagai contoh Top Glove ya yang mengambang keuntungan jutaan ringgit membekalkan sarung tangan kepada dunia pada waktu Covid-19 berlaku juga turut menyumbang kepada penoreh-penoreh getah yang berdepan dengan masalah kos dan kenaikan dan, dan dan kadar harga getah yang sangat tidak stabil dan tidak mampan tindakan kerajaan menaikkan 20 sen sebenarnya tidak banyak membantu kerana di waktu yang sama hari ini penoreh getah berdepan dengan masalah penyakit yang melanda hampir seluruh negara Ya sebelum ini kita dapati pisang sampai sekarang kerajaan tak ada penyelesaian bagaimana untuk mengatasi masalah penyakit yang melanda penanam-penanaman pisang kita. Hari ini penanam getah juga berdepan dengan masalah yang sama. Ya. Getah meluruh 3 kali setahun dan menyebabkan gususu tidak keluar, tidak keluar hasil dan penoi-penoi kita berdepan dengan masalah yang serius. Saya ingin dapat penjelasan, berapakah keluasan Uh, penulis getah yang uh, getah yang telah dijangkiti penyakit ini dan apakah mekanisme yang dibuat oleh pihak kerajaan untuk menyelesaikan masalah tersebut. Tuan Pertua, dalam uh, bajet yang lalu, Penteri telah pun mengumumkan untuk menamatkan enam projek tebatan banjir. Dan dengan penamatan ini disebut bahawa kerajaan dapat penjimatan 2 bilion. Saya rasa pelik sebab projek yang dinak tamatkan itu belum dimula pun. Belum laksana pun, belum ada surat suju terima pun, belum lantik kontraktor pun. Bagaimana kerajaan tiba-tiba boleh umum nak tamat benda yang belum mula. Yang peliknya dapat perjimatan. Saya fikir kalau kita tunda projek tersebut bukan perjimatan. Kerajaan akan berdepan dengan kerugian. Sebab setiap kali penangguhan projek ini, dia akan menyebabkan kos yang meningkat. Yang keduanya, dia juga turut mendatangkan kesan kepada Uh, setiap kali musim bencana berlaku Negara kerugian antara 6 ke 7 bilion Setiap kali banjir berlaku Saya fikir saya dapat, saya dapat penjelasan Mana projek dalam pementangan uh, Tambun menimbulkan 3 projek Iaitu RTB Sungai Golok Fasa 3 Fasa 2 pun belum bermula Fasa 3 kontraktor pun belum dilantik Macam mana boleh jimat Yang kedua projek duit fungsi Sungai Rasau Kontraktor belum dilantik pun lagi Baru peringkat perundingan itu pun belum dilaksanakan masih di bawah Kementerian Keuangan. Apatah lagi arti Segamat yang diumumkan. Saya fikir Dewan perlu dapat penjelasan yang jelas terhadap perkara ini. Kerana yang membuat perhenti yang dalam sesi lalu. Melihat bahawa peruntukan 15 bilion yang diberi. Sebab sebahagian besar projek yang tertunda ini daripada RMK 9 lagi. Ya, sebab tu saya menyambut baik hasrat yang membuat perhenti yang sesi lepas ia telah memperuntukkan satu jumlah yang segera supaya isu banjir dapat kita muktamadkan dan kita tidak lengah-lengahkan dan saya harapkan jangan setiap kali bertukar kerajaan akhirnya apa yang telah dirancang terpaksa dirombak balik dan terpaksa diubah semula seolah-olah apa yang dibuat dalam sistem sama ada tender terbuka atau tender terhad ataupun runding terus kepada perkara yang segera dia masih lagi dalam peraturan yang dibenarkan oleh Kementerian Kewangan Kepala, jangan Minta Minta maaf. Terima kasih Tuan. berkaitan dengan apa, projek tempatan banjir. Setuju atau tidak Ketua uh, bahawa apa yang dicakapkan oleh tambun itu mungkin tak faham apa yang dicakapkan ataupun dia tak tahu apa yang diperkatakan. Macam burung tiung bercakap. Setuju atau tidak? Terima kasih Ketua. Bukan tiung tu saya setuju. Sebab dia pun tak faham apa yang dia cakap. Dan saya fikir bahawa kita perlu berdewan pendapat penjelasan yang jelas tentang isu ini. Ya, tentang ini pertua. Soal tebatan banjir ini dan merupakan perkara yang fenomena yang berlaku akibat perubahan iklim yang sangat ketara mutakhir ini. Semalam satu jalan di, di Keratung telah terputus kerana, banjir, kerana hujan turun dengan lebatnya. Dan sekarang banjir tidak lagi berlaku di kawasan yang biasa. Dia akan berlaku di kawasan semua. Fenomena perubahan iklim ini memerlukan satu penelitian khusus. Saya nyambut baik hasrat uh, pihak kerajaan yang telah pun membentuk uh, kementerian yang dinyatakan jelas tentang perubahan iklim dalam kementerian tersebut hari ini. Isunya ialah agensi uh, alam sekitar atau perubahan iklim ini tidak tidak belum diwujudkan lagi di peringkat kementerian. Saya berhasrat untuk meminta supaya pihak JPA khususnya menyegerakan pelantikan unit uh, perubahan iklim ini Ya, sebab kita ada komitmen di peringkat antarabangsa dan kita juga juga penelitian terhadap beberapa akta-akta yang melibatkan perubatan yang perlu disegerakan. Saya memahami situasi yang ada di peringkat kementerian sewaktu saya berada di sana dan perlunya ditambah kaki tangan. Bapak-bapak yang mulia, kita telah pun meluluskan suatu akta uh, akta rang undang-undang kualiti dan skilling pindaan 2022 di mana kita telah menaikkan uh, had denda sampai 10 juta ringgit dan Uh, kita juga meningkatkan kadar compound tetapi yang jelasnya eh penguat kuasa kita staf jabatan alam sekitar ini sangat tidak mencukupi satu negeri ada dua saja eh cawangan jabatan alam sekitar tak mungkin mereka boleh memantau seluruh negeri tersebut tuan-tuan sekalian ahli yang yang bapa Ahmad eh, tuan dipertua bila berlaku satu kes pencemaran eh, yang melibatkan sungai ataupun uh, udara dan sebagainya penguat kuasa perlu segera Supaya pembuktian dapat diambil pada waktu kejadian, kelewatan sampai ke tempat kejadian menyebabkan bukti akan hilang, pendawaan tak boleh nak buat. Dan ini di antara cabaran-cabaran besar. Saya simpati dengan apa yang berlaku dan saya minta supaya uh, pihak, jabat, pihak jabatan JPA khususnya dan pihak kementerian dapat meneliti perkara ini supaya penambahan staf kaki tangan dan agensi-agensi yang melibatkan perubahan kini dapat kita laksanakan. Akhirnya saya dengan masa yang ada saya nak sentuh sikit soal pembangunan yang seimbang di antara negeri. Dalam sesi lalu kita ada wawasan kemakmuran bersama WKB 2030. Saya fikir bahawa projek perkara ini perlu diteruskan. Dalam bangunan yang ada baru ini kita jelas seolah-olahnya kerajaan menyenaraikan enam negeri ini sebagai negeri kuat maju. Sabah, Sarawak, Kelantan, Terengganu, Kedah, Perlis. Apa makna kita senarai kalau peruntukan kita tak bagi? Ya, kita menyenaraikan setiap tahun negeri miskin royalti minyak dibatalkan sedangkan untuk makluman waktu perjanjian royalti minyak yang dibuat dengan Kelantan dan negeri lain yang diadakan perjanjian tersebut ya, kita dapati isu Tiga Batu Natika langsung tak termasuk dalam perjanjian ya, perjanjian yang diadakan pada 9 Mei 1975 sedangkan ya, perjanjian ataupun akta laut dan wilayah Akta 750 diwartakan pada 17 Jun 2012 Mana mungkin perjanjian baru yang dibuat Nak membatalkan, nak menghakkan perjanjian yang telah disetujui sebelumnya Dan saya fikir ini langkah yang sangat tidak adil Untuk makluman, Sabah dan Kelantan dua negeri Yang menolak akta ini ya? Akta Laut dan Wilayah, Akta 750 kerana melihat bahawa akta ini sengaja digubal untuk menyekatkan peluang-peluang negeri tersebut untuk mendapatkan hasil bagi negeri. Dan ternyata sekarang terbukti alasan diberi kerana di luar daripada tiga batu nautika. Soalnya Terengganu yang berpuluh tahun dapat realiti pada waktu itu di bawah, di bawah peraturan mana? Dan saya minta bahawa perkara ini dapat dipertimbangkan dengan rapi dan supaya Pembangunan yang seimbang dapat kita teruskan tak guna kita bicarakan negara-negara yang hanya melibatkan pembangunan di tempat tertentu, sedangkan rakyat kita di luar bandar, di negeri-negeri tertentu terus terpinggi dan ini akan menimbangkan jurang yang yang besar pada masa hadapan. Jadi pertua, saya fikir itu ucapan saya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.